Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Saniza binti Mahmud dari SMK Jalan 3, Bandar Baru Bangi. Apa khabar semua? Cikgu harap murid-murid sihat dan sentiasa bersemangat untuk menimba ilmu yang baharu. Mari kita lihat dulu video yang cikgu sediakan untuk murid-murid pada hari ini. Berikut merupakan video penggunaan mesin teller automatik ataupun ATM. Terdapat beberapa pilihan semasa murid-murid menggunakan mesin ATM. Murid-murid boleh memilih aktiviti yang ingin dilakukan dengan menekan butang pilihan yang dipaparkan. Butang-butang ini mewakili pilihan yang boleh dibuat oleh pengguna sewaktu menggunakan sistem. Pada episod ini, cikgu akan menerangkan aliran struktur kawalan dalam atur cara. Baiklah murid-murid, standard pembelajaran kali ini adalah mengenal pasti aliran bagi struktur kawalan dalam atur cara. Pada akhir episod ini, murid-murid dapat pertama, menerangkan aliran struktur kawalan pilihan if-else. Kedua, menerangkan aliran struktur kawalan switch case. Murid-murid akan diajar tentang aliran struktur kawalan pilihan dalam episod ini. Sebelum cikgu meneruskan pengajaran, cikgu ingin mengingatkan murid-murid supaya bersedia dengan komputer riba dan telefon bimbit yang mempunyai talian internet kerana kita akan melakukan aktiviti menulis contoh atau cara yang berkaitan. Murid-murid boleh bersedia dengan Java Online Text Editor seperti JDoodle bagi memudahkan murid-murid mengikuti langkah demi langkah pengajaran cikgu pada hari ini. Pembelajaran kali ini adalah berkaitan dengan struktur kawalan yang digunakan dalam pembangunan atur cara. Terdapat tiga struktur kawalan iaitu struktur kawalan urutan, struktur kawalan pilihan dan struktur kawalan ulangan. Cikgu akan memfokuskan kepada struktur kawalan yang kedua iaitu struktur kawalan pilihan. Terdapat dua struktur kawalan pilihan iaitu kawalan pilihan if-else dan kawalan pilihan switch case. Dalam struktur kawalan pilihan if-else, terdapat kawalan pilihan if, if-else dan if, else if. Kita mulakan dengan kawalan pilihan if. Dalam kawalan pilihan if, pernyataan hanya akan dilakukan jika syarat adalah benar, iaitu apabila syarat itu dipenuhi. Mari kita lihat cara menulis pseudocode bagi kawalan pilihan if. Mula, pernyataan satu, jika syarat satu adalah benar, pernyataan dua akan dilaksanakan. Tamat jika tamat. Kita perhatikan pula cara melakar carta alir bagi kawalan pilihan if. Aliran akan bermula dengan pernyataan satu dan diikuti dengan pengujian syarat. Jika syarat adalah benar, maka pernyataan dua akan dilaksanakan. Jika syarat tidak benar, aliran akan tamat. Baiklah, murid-murid. Mari kita lihat contoh pseudocode dan carta alir bagi kawalan pilihan if. Contoh ini meminta pengguna memasukkan umur masing-masing. Syarat umur bagi pengguna yang layak untuk mengundi mestilah lebih daripada 20 tahun. Ini adalah pseudocode dan carta alirnya. Mula, pengguna memasukkan umur lebih besar daripada 20, maka output yang dipaparkan ialah layak mengundi. Tamat jika tamat. Langkah melakar carta alir. Mula, masukkan umur, uji syarat sama ada umur lebih daripada 20 ataupun tidak. Jika ya, paparkan output layak mengundi. Tamat. Aktiviti 1. Tuliskan pseudocode dan lakarkan carta alir untuk program yang menerima input nilai pi dari pengguna dan memaparkan output jika input yang diterima adalah betul.
mari kita tentukan langkah-langkah penyelesaian bagi soalan yang dipaparkan. Langkah yang pertama, tentukan input yang diterima. Langkah kedua, tentukan sama ada syarat dipenuhi ataupun tidak. Langkah ketiga, tentukan output yang akan dipaparkan. Seterusnya, gunakan maklumat yang disebutkan tadi untuk menulis sudokod dan melakar carta alir yang bersesuaian. Sekarang, murid-murid boleh mencuba menulis dan melakarkan jawapan pada kertas masing-masing. Mari kita semak jawapannya. Sudokod, mula. Input nilai pi. Jika nilai pi sama dengan 3.142, maka output yang dipaparkan adalah betul. Tamat jika. Tamat. Carta alir. Mula. Masukkan nilai pi. Uji sama ada nilai pi yang dimasukkan adalah 3.142. Jika ya, output yang dipaparkan adalah betul. Tamat. Bagus, murid-murid. Teruskan membuat latihan dan aktiviti yang lain, ya. Murid-murid masih ingat struktur kawalan pilihan yang kedua? Iya, struktur kawalan pilihan if-else. Bagaimana pula ya struktur kawalan pilihan if-else? Struktur kawalan pilihan if-else berlaku apabila sesuatu keputusan ingin dibuat sama ada benar ataupun palsu. Apabila syarat dipenuhi, iaitu benar, maka pernyataan kedua dilaksanakan. Manakala jika syarat tidak dipenuhi, iaitu palsu, maka pernyataan ketiga akan dilaksanakan. Kita lihat sudokod. Mula, laksanakan pernyataan pertama. Jika syarat satu adalah benar, maka pernyataan dua akan dilaksanakan. Sebaliknya, jika syarat adalah palsu, pernyataan tiga akan dilaksanakan. Tamat jika, tamat. Carta alir. Mula, laksanakan pernyataan satu. Uji syarat pertama. Jika syarat adalah benar ataupun ya, laksanakan pernyataan dua. Jika syarat adalah palsu atau tidak, laksanakan pernyataan tiga. Tamat. Sekarang kita lihat contoh penulisan sudokod dan lakaran carta alir bagi struktur kawalan ini. Kita mulakan dengan sudokod. Mula, masukkan input umur. Uji sama ada umur yang dimasukkan adalah lebih besar daripada 20. Jika ya, output yang dipaparkan adalah layak mengundi. Sebaliknya, jika umur yang dimasukkan kurang daripada 20, paparkan output tidak layak mengundi. Tamat. Mari kita selesaikan satu aktiviti dalam struktur kawalan pilihan if-else. Aktiviti 2. Tuliskan sudokod dan lakarkan carta alir untuk program yang dapat menentukan nombor yang dimasukkan oleh pengguna adalah nombor genap atau nombor ganjil. Murid-murid perlu menganalisis terlebih dahulu situasi yang diberi, yang mana murid-murid perlu menentukan pertama, input yang diterima. Kedua, sama ada syarat dipenuhi ataupun tidak. Yang ketiga, output yang akan dipaparkan. Kemudian, murid-murid boleh mula menulis sudokod dan melakar carta alir dengan betul. Jom sama-sama kita lihat cadangan jawapannya. Kita mulakan dengan sudokod. Mula, masukkan nombor.
jika nombor dibahagi dengan 2 dan bakinya adalah sifar, output yang dipaparkan ialah nombor genap. Sebaliknya, jika nombor dibahagi dengan 2 dan bakinya bukan sifar, output yang dipaparkan ialah nombor ganjil. Tamat jika tamat. Kita lihat carta alir. Carta alir menunjukkan aliran bermula dengan pengguna memasukkan input nombor. Nombor tersebut akan diuji mengikut syarat yang ada. Jika baki nombor tersebut sifar, maka ianya adalah nombor genap. Jika bakinya bukan sifar, maka nombor itu adalah nombor ganjil. Cikgu harap murid-murid sudah bersedia dengan online Java Editor. Daripada sudokod dan carta alir yang dihasilkan, murid-murid boleh menulis aturcara yang lengkap bagi menentukan nombor yang dimasukkan adalah nombor genap atau nombor ganjil. Murid-murid telah pun mempelajari cara menulis kod aturcara Java yang menerima kemasukan input dari pengguna pada topik yang sebelumnya, iaitu topik 1.3.6. Adakah murid-murid masih ingat? Tahniah dan syabas. Kod aturcara lengkap adalah seperti berikut. Sekarang, murid-murid bolehlah mencuba menaip kod aturcara ini menggunakan JDoodle. Cuba lihat output yang dipaparkan. Adakah murid-murid mendapat output yang sama? Bagus, murid-murid. Jika nombor yang dimasukkan adalah 13, maka output yang diperolehi adalah nombor ganjil. Sekarang, murid-murid boleh mencuba untuk memasukkan nombor 6 sebagai input. Apakah output yang dipaparkan? Syabas, murid-murid. Output yang dipaparkan ialah nombor genap. Seterusnya, cikgu akan tunjukkan struktur kawalan pilihan yang ketiga, iaitu struktur kawalan pilihan if else if. Bagi struktur kawalan ini, terdapat lebih daripada satu pilihan syarat. Tetapi hanya melaksanakan satu pernyataan jika syarat tertentu adalah benar, dan melaksanakan pernyataan yang terakhir jika semua syaratnya adalah palsu. Cuba lihat cara menulis sudokod bagi struktur kawalan pilihan if else if ini. Mula, laksanakan pernyataan pertama. Jika syarat pertama adalah benar, maka laksanakan pernyataan kedua. Jika syarat pertama adalah palsu dan syarat kedua pula adalah benar, maka laksanakan pernyataan ketiga. Sebaliknya, jika syarat pertama dan kedua adalah palsu, maka laksanakan pernyataan keempat. Tamat jika tamat. Murid-murid, bilangan syarat adalah tidak terhad tetapi bergantung kepada situasi. Carta alir bagi struktur kawalan pilihan if else if ini menunjukkan jika syarat satu benar, maka pernyataan satu akan dilaksanakan. Jika syarat satu palsu, maka syarat dua pula akan diuji. Jika syarat dua benar, pernyataan ketiga akan dilaksanakan. Begitulah seterusnya, dan jika kesemua syarat adalah palsu, maka pernyataan terakhir akan dilaksanakan. Jom sama-sama kita perhatikan contoh yang diberi. Contoh,
memaparkan ulasan guru berdasarkan markah yang diperolehi. Kita lihat kepada sudokod. Mula, input markah. Jika markah lebih besar atau sama dengan 60, maka output yang dipaparkan ialah tahniah. Jika markah lebih besar atau sama dengan 40, maka output yang dipaparkan ialah teruskan usaha. Jika markah yang kurang daripada 40, output yang dipaparkan ialah tingkatkan usaha. Tamat jika tamat. Kita rujuk carta alir. Carta alir menunjukkan aliran bermula dengan pengguna memasukkan input markah. Markah tersebut akan diuji mengikut syarat yang ada. Jika markah lebih besar daripada 60, maka output yang diperolehi adalah tahniah. Sebaliknya, jika markah lebih besar atau sama dengan 40, maka output yang diperolehi ialah teruskan usaha. Yang terakhir, jika markah kurang daripada 40, output yang diperolehi ialah tingkatkan usaha. Jom kita cuba aktiviti yang ketiga. Aktiviti ini meminta murid menulis sudokod dan carta alir bagi meneka satu nombor. Nombor betul yang perlu diteka ialah nombor 5. Murid perlu bersedia dengan 3 langkah utama terlebih dahulu. Langkah pertama, tentukan input yang diterima. Langkah kedua, apakah syarat yang diperlukan? Langkah ketiga, apakah output yang akan dipaparkan? Daripada maklumat yang cikgu nyatakan tadi, murid-murid boleh mula menulis sudokod dan melakar carta alir. Murid-murid, ini adalah jawapan sudokod untuk aktiviti 3. Murid-murid boleh bandingkan jawapan cikgu dengan jawapan yang telah murid-murid sediakan. Tahniah kerana telah menjawab dengan betul. Murid-murid, ini adalah jawapan carta alir untuk aktiviti 3. Kita lihat pula cara menulis atau cara berdasarkan sudokod dan carta alir yang telah murid-murid sediakan tadi. Murid-murid boleh mencuba atau cara ini menggunakan J-Doodle. Ini merupakan blok atau cara bagi kawalan pilihan if, else if. Dan berikut adalah paparan output apabila murid-murid melaksanakan atau cara ini tanpa ralat. Struktur kawalan pilihan yang terakhir adalah struktur kawalan switch case. Apakah struktur kawalan switch case? Penggunaan dan fungsinya sama seperti if, else if. Switch case merupakan alternatif kepada if, else if. Kita akan gunakan switch case apabila mempunyai banyak pilihan. Di dalam pilihan switch case, perhatikan beberapa sinteks utama seperti switch, diikuti nama pemboleh ubah yang hendak diuji. Pemboleh ubah mestilah dalam bentuk nombor, abjad atau string. Case digunakan untuk menguji syarat. Break
digunakan untuk menamatkan pelaksanaan pernyataan tertentu, iaitu keluar dari blok case. Default akan melaksanakan pernyataan akhir. Pseudocode bagi pilihan switch case adalah seperti berikut. Mula, pernyataan, switch, kurungan, nama pemboleh ubah, case, syarat satu, pernyataan satu. Case, syarat dua, pernyataan dua. Default, pernyataan tiga. Tamat. Berikut adalah aliran bagi carta alir switch case. Mari kita lihat contoh bagi switch case. Ini ialah pseudocode bagi menentukan nama bagi bulan-bulan berdasarkan nombor yang dimasukkan. Contohnya, jika pengguna memasukkan nombor 5, output yang akan diperolehi ialah Mei. Sekarang, kita lihat carta alir pula. Perhatikan simbol penyambung A dan B. Murid-murid masih ingat lagi, simbol penyambung akan digunakan apabila carta alir yang dilakar terlalu panjang alirannya dan tidak muat dalam satu ruang. Mari kita lihat contoh aktiviti 4. Tuliskan pseudocode dan lakarkan carta alir untuk program yang akan memaparkan pilihan bahasa berdasarkan input dari pengguna. Seperti biasa, murid-murid perlu merancang terlebih dahulu. Pertama, apa input yang diperlukan? Kedua, apakah syarat yang hendak diuji? Ketiga, apakah output yang akan terhasil? Kemudian, tentukan pseudocode dan carta alir yang sesuai. Di sini, murid-murid boleh tentukan pilihan kod bahasa yang dikehendaki dalam atur cara. Ini adalah contoh jawapannya. Input yang dimasukkan ialah pilihan kod bahasa. Sekiranya pengguna memasukkan kod bahasa sama dengan 1, output yang dipaparkan ialah Bahasa Melayu. Jika pengguna memasukkan kod bahasa selain daripada pilihan 1 hingga 5, output yang dipaparkan ialah tiada pilihan tersebut. Ini merupakan carta alir bagi aktiviti 4. Ini pula sambungan bagi carta alir tadi. Adakah semua murid dapat menulis pseudocode dan melakar carta alir dengan betul? Tahniah! Murid-murid telah berjaya menguasai semua bentuk struktur kawalan pilihan yang telah dipelajari. Mari kita lihat pula contoh penulisan atur cara daripada pseudocode dan carta alir yang telah kita sediakan tadi. Murid-murid, perhatikan pada baris 5 dan pada baris 12. Kedua-dua baris ini merupakan sinteks untuk menerima input daripada pengguna. Baris 6 hingga 11 pula merupakan sinteks untuk menetapkan kod bahasa yang akan dimasukkan oleh pengguna. Manakala, baris 14 hingga 23 merupakan blok atur cara switch case yang akan melaksanakan kawalan pilihan. Apakah output yang terhasil daripada kod atur cara ini? Jika pengguna masukkan pilihan 1, output yang terhasil ialah Bahasa Melayu. Sekarang, murid-murid akan lihat
perbezaan antara struktur kawalan pilihan if, else if dan switch case. Perbezaan yang pertama, syarat if, else if boleh menggunakan nombor, aksara dan rentetan ataupun string bersama-sama dengan operator hubungan. Murid-murid lihat contoh berikut. Dalam if, else if, kita boleh gunakan simbol operator seperti sama dengan dan lebih besar atau sama dengan serta gabungan antara integer dan string. Contohnya, if kurungan tahun sama dengan 1979. Manakala, switch case hanya boleh menggunakan nombor, aksara atau rentetan string sahaja tanpa operator. Contohnya, case hijau. Bagi switch case, murid-murid hanya boleh menggunakan satu jenis data sahaja. Tidak boleh digabungkan dengan jenis data yang berlainan. Perbezaan yang kedua, kawalan pilihan if, else if digunakan jika mempunyai pelbagai syarat dengan menggunakan operator logical. Lihat contoh, dalam satu syarat boleh ada pelbagai nilai. If kurungan jantina sama dengan lelaki dan umur lebih besar daripada 21. Manakala kawalan pilihan switch case digunakan jika mempunyai satu syarat. Lihat contoh. Setiap syarat case hanya ada satu nilai sahaja. Case 1, nilainya ialah bunga raya. Case 2, nilainya ialah bunga matahari hinggalah seterusnya. Sebagai pengukuhan untuk topik pada hari ini, murid-murid boleh menyiapkan latihan pengukuhan yang cikgu sediakan. Murid yang hadir ke sekolah akan diambil suhu badan mereka. Murid yang mempunyai suhu badan melebihi 37.5 darjah Celsius akan dibawa ke bilik isolasi. Murid yang mempunyai suhu badan normal pula akan masuk ke kelas masing-masing mengikut prosedur yang ditetapkan. Berdasarkan situasi yang dinyatakan, tulis sudokod dan lakar carta alir bagi menerangkan proses tersebut. Berikut adalah cadangan jawapan bagi sudokod. Mula, input suhu badan jika kurungan suhu badan lebih besar daripada 37.5, maka output yang dipaparkan ialah sila ke bilik isolasi. Jika tidak, output yang dipaparkan ialah sila masuk ke kelas. Tamat jika. Tamat. Seterusnya ialah cadangan jawapan bagi carta alir. Simbol mula. Kemudian, simbol input untuk menerima kemasukan data dari pengguna. Seterusnya, simbol syarat untuk menyemak input yang dimasukkan. Jika input yang dimasukkan lebih besar daripada 37.5, maka paparkan simbol output sila ke bilik isolasi. Jika tidak, paparkan output sila masuk ke kelas. Simbol tamat. Cikgu harap murid-murid dapat menguasai topik yang kita telah pelajari pada hari ini. Sekian, terima kasih.